Assalamualaikum Miss Apa khabarnya pada pagi ini? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah saya dan juga rakan-rakan tugas semuanya dalam keadaan sihat. Ya? Apa khabar Umu dan Ani pada pagi ini? Syukur alhamdulillah. Cukup ceria sehat hari ini. Bagaimana dengan keadaan cuaca di daerah Belait hari ini? Alhamdulillah, keadaan cuaca di sekitar pekan Kuala Lumpur pada hari ini cukup mengizinkan ya. Ia ya, begitu juga di sini mengizinkan, tapi agak sedikit sejuk lah. Tadi pagi pun uh, hujan, hujan ya uh -huh. <laughs> uh, dalam perjalanan kemari. Uh, baik espa ini, uh, topik perbualan kita hari ini adalah uh, cara terbaik untuk mendetox gadget. Jadi mungkin espa ini boleh mengongsikan, mungkin espa ini pernah mencuba untuk menditoks uh, gadget sebelum ini dan antara tips yang boleh dilakukan. Sebenarnya Hani dan Umu memang terdapat banyaklah cara untuk tani mengurangkan penggunaan kejatan ya. Tapi yang paling, paling penting tani perlu kenal pasti dulu kenapa dan bila. Ketani menggunakan gadget ini adakah sebab posan ataupun tekanan? Ada di sana tak ketani boleh cuba kurangkan? Mungkin di minggu pertama tu kurangkan dalam 15 ke 30 minit ataupun 20 minit. Kemudian minggu kedua boleh tani cuba kurangkan lagi ke 30 minit ataupun tani cuba cipta uh, zon bebas gadget. Sama ada kurangkan ataupun jangan digunakan sewaktu makan, jangan dibawa gadget itu ke tempat tidur, ataupun tani boleh letak di tempat tertentu supaya tani mengelakkanlah penggunaan gadget tani ya. Hmm, hmm. Betul. betul caranya. Ya. Uh -huh. Mungkin dapat dicuba, diaplikasikan. Yeah. Uh, menarik sekali mengenai dengan Zon Bebas Gadget tersebut. Mm -hmm. uh, antara cara juga untuk ketani, uh, memastikan ketani itu berdisiplin dalam penggunaan ketani. <laughs> Betul. Yeah. Salah satu aktiviti yang saya rasa untuk Bebas Gadget ialah uh, mengadakan aktiviti camping. Ah, mm. uh, Di mana kalau kita ada camping di hutan, tidak ada uh, internet dan juga sebagainya. Mm. Jadi di sana kita ni da mungkin dapat melatih diri kita ni untuk Menjadi seorang yang bebas gadget dalam masa satu hari. Ha, tapi okay. yang sukarnya ni kan, suka mengambil gambar. Betul. <laughs> ah. ha, mungkin bebas dari media sosial buat masa itu. Tapi yeah. suka menggambar, suka memvideo. video. <laughs> Itulah ha, antara cabarannya. Terima, mm -hmm. terima kasih ini atas perkongsian hari ini. Dan ingin mengetahui info semasa dan bahan yang akan dibawakan. Ha, kita serahkan kepada Espaling. Silakan. Baik, terima kasih rakan tugas kita Hani dan Umu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera dan salam hujung minggu ada. Alhamdulillah bersua kita kembali menerusi lintas langsung sampai pagi yang kami bawakan dari daerah Blight. Ya. Seperti biasa saya akan kongsikan antara acara-acara semasa yang akan berlangsung di sekitar daerah Blight di mana pada hari ini diadakan satu majlis, majlis ataupun majlis sebetulnya perundingan kampung Bukit Sawat mengadakan Bukit Sawat pesawat Adventure Run Road and Trail yang telah pun diadakan pada hari ini bermula pukul 7 pagi tadi di Padang Sekolah Rendah Orang Kaya Pemanca Berandai Bukit Sawat, Ulu Blair. Sementara itu, Auda, Majlis Hatam Al-Quran bagi kelas mengaji perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka Kampung Pandan akan diadakan pada esok Isnin 27 hari bulan Oktober 2025 di mana Majlis Hatam Al-Quran tersebut akan diadakan bermula pada pukul 9 pagi. Dan Auda di sini ada satu maklumat mengenai pemotongan sementara bekalan elektrik yang akan berlaku pada esok Isnin 27 hari bulan Oktober 2025 bermula dari pukul 8.30 pagi hingga 4.30 petang. Penutupan sementara disebabkan kerja-kerja pemeliharaan distribution feeder pilar voltan rendah. Kawasan yang terlibat ialah kawasan Jalan Lorong Tengah, Jalan C Simpang 13 dan kawasan sekitarnya. Jadi diharap kepada kawasan yang terlibat supaya akan dapat mengambil maklum ya mengenai pemotongan sementara bekalan Electric yang akan berlaku pada esok isnin 27 hari bulan Oktober bermula dari pukul 8.30 pagi hingga 4.30 petang. Itu dia order beberapa acara semasa dan juga maklumat seterusnya kita akan beralih untuk mengikuti bahan visual yang telah disediakan untuk edisi hujung minggu ini. Silakan Pakaian tradisional puak belait memiliki keunikan tersendiri. Ada beberapa keunikan pakaian tradisional belait untuk lelaki dan perempuan diketengahkan kali ini untuk dirampai pagi TV. Sesungguhnya kalau kita melihat dari segi pakaian orang puak belait itu tentu ada perbezaan dengan masyarakat lain. Namun rupa bentuk dan berbeza jauh. Yang paling ketara ialah dari, sisi, dari sudut warna dan kain pakaian orang Papua Barat itu. Yaitu kain yang digunakan orang Papua Barat ialah kain jenis berudu biru tua yang tebal. Sedangkan Papua yang lain itu yang saya ketahui menggunakan kain hitam saja. Dan pakaian ini akan dibentuk begitu rupa supaya ia melebihi daripada tidak melebihi tapi jauh perbezaan dengan Papua yang lain umpamanya dari pakaian orang bini-bini ya bentuk ke uh, ialah bukan ini tapi cuma ia ya ada yang apa di kepalanya yang di bulat-bulat itu di hitam hitam putih itu ada namanya kalau orang Belanda selepai namanya tu. dan ini menunjukkan bahawa uh, orang Belanda itu kalau pakai baju mesti ada pakai anu itu tu ada selepai pakai kan, di kepalanya kemudian tentulah di belakang selepai itu kalau uh, dulu-dulunya di digantung dengan cincin-cincin lama dikat Dekat di belakangan tu. Nah, ini juga menunjukkan bahwa inilah tradisi orang baik dulu. -dulu. Dan sekarang ini dia juga digunakan, tapi tidak seperti itu dulu, -dulu lah. Dulu lebih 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 banyak digunakan. Ini cuma yang menunjukkan bahwa yang mesti diadakan. Dan sekarang ini dua katanya buat taris yang nampaknya uh, menunjukkan bahwa baju itu kalau tidak dihiasi, ia ya tidak akan mempakan satu tradisi lama. Nah, ia menampakkan bahwa tradisi harus ditunjukkan kepada orang ramai supaya ada perbezaan di antara puak-puak Belait -puak dengan puak-puak jati lain di benua Pakaian tradisi puak Belait adalah pakaian tradisional lelaki Belait yang menyerupai baju Melayu yang bersongket digunakan sebagai kain sampingan atau selendang. Tanjak. Tanjak atau destar digunakan sebagai penutup kepala sebagai hiasan dan lengkap untuk menampakkan keunikannya. So, sesungguhnya pedang hilang dan ataupun pedang itu setiap kali keluar itu di daerah bukan itu saja tapi utap pun ada ada tu utap tapi kami tidak guna utap kerana aneh dan mungkin satu masa nanti saya akan timbulkan utap itu supaya orang baik juga pernah Dulu, satu masa dulu satu kemegahan bawa pernah bayar-bayar kerja -bayar dengan uh, suku kaum di di Bebonyon. Namun itu bukan satu perkara yang harus di, dibanggakan dah kerana untuk bertahan diri. Inilah jadi selain dari anu uh, hilang perang hilang tu perang hilang itu ialah eh, perang yang paling utama digunakan oleh orang Melayu semasa zamannya zaman kemilan orang Melayu dulu. Kemudian akhir-akhirnya baru datang pedang dan kedua perkara ini dalam acara kadang, -kadang ini jangan digunakan kecuali menyambut kedatangan orang besar besar dari dari dalam negeri atau luar negeri menunjukkan bahawa ini adalah perkara lain. Ia menunjukkan apabila adanya jenis jenis perkawinan. maka ia digunakan pengantin lelaki untuk menunjukkan bahawa dia tu raja sari pada atas itu. Itu gunanya. Sementara pakaian wanita tradisi Puak Belait ialah juga sejenis baju kurung. Baju kurung juga dipakai oleh perempuan belait dengan desain yang lebih feminin. Kain sarong digunakan sebagai pakaian bawah. Hiasan baju tradisional perempuan belait sering dihiasi dengan sulaman atau motif yang cantik. Biasanya ni pada ni nama orang belait selepai namanya tu. Kain itu putih dililit sebagai semacam Kalat, ini nampak merah putih merah putih dan ia disampaikan di atas kepala uh, sejukuk -se cukupnya atas kepala supaya uh, ia tidak terpau tidak terpau di atas, tidak terpaut di tengah tengah juga supaya ia tidak nampak ada, kalau pun ia tidak gugur tu. Nah ini perlu juga digunakan untuk uh, memisahkan bahwa orang berada tu orang berada tu mesti menggunakan selapai itu paya, to, apabila ada acara-acara yang yang besar bagi dia umpamanya menyambut hari besar. Ya orang Melayu. Ya orang Melayu ni lah namanya Adi adi dari perakongan raw prakong namanya tu. Dan nah, Prakong tu mengumpulkan orang-orang Melayu -orang satu tempat dan diadakan menjadi malam sari makan minum apa semua itu itu gunanya. Saya kira untuk mendapatkan doa Rasul Rahim orang-orang Melayu -orang itu pada satu waktu satu hari itu. Namun ia diadakan pada tahun mengambil sematan padi. Ya, acara yang pertama itu untuk makan balas baru. Itu guna tu. Dan kalau puak lain, eh, puak, puak lain misalnya buat santai di dusun banyak. Ya, anu tu. Atau gayo Itu memberi terima kasih kepada orang kayangan. Kami dulu orang kayangan merlantalat. Dapat rezeki banyak makan tu kita makan. Keunikan pakaian tradisional puak Belait terletak pada rekaan motif dan cara penggunaannya yang masih mempertahankan warisan budaya puak belain. Keistimewaan adat mereka masih dipertahankan agar tidak pupus di telan zaman kerana ia adalah sebagai warisan untuk generasi akan datang agar mereka tahu akan nilai-nilai warisan yang sangat berharga.